Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik, perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman nama akhir Android N yang kini telah dikenali sebagai Android Nougat. Ia diambil bersempena dari sebuah manisan yang berasaskan gula atau madu bersama campuran kacang dan buah-buahan. Sementara itu, pihak Xiaomi pula akan menawarkan kemas kini MIUI 8 bermula 16 Ogos ini yang mana turut hadir dengan kebolehan menggunakan dua akaun WhatsApp melalui fungsi Dual Apps. Turut tidak ketinggalan, Microsoft telah mengesahkan kemas kini Windows 10 Anniversary Update yang akan diperkenalkan pada 2 Ogos ini. Minggu ini, pihak Vivo telah melancarkan Vivo X7 dan X7 Plus yang membawakan chip Snapdragon 652 bersama memori 4GB RAM. Pihak Samsung pula dilihat telah menjual Galaxy A9 Pro iaitu peranti dengan bateri 5000mAh di Malaysia pada harga RM1,999. Bagi yang ingin mendapatkan LG Nexus 5X, ia akan hadir ke Malaysia secara rasmi pada Julai ini dengan harga RM1,199 untuk versi 32GB. Di samping itu, pihak TP-Link pula telah melancarkan Neffos C5 Max di Malaysia iaitu peranti dengan skrin 5.5 inci pada harga RM699. Pihak Flash pula telah membawakan varian Flash Plus 2 dengan memori 3GB RAM ke Malaysia yang mana boleh didapati dengan harga RM729. Selain itu, HP pula telah menawarkan HP Spectre 13 di Malaysia dengan harga bermula RM5,999 untuk versi Intel Core i5. Pada arena telekomunikasi, pihak Yes telah melancarkan perkhidmatan 4G LTE dengan harga bermula RM48 dengan data berjumlah 10GB. Pada acara tersebut, mereka juga telah memperkenalkan telefon pintar dengan sokongan Voice over LTE menerusi Yes Altitude pada harga RM399. Sementara itu, Weebi pula telah mula menawarkan pelan data dan panggilan tanpa had untuk pelanggan P1 dan TM terpilih pada harga serendah RM79 sebulan. Pihak U-Mobile juga turut memperkenalkan pakej 30GB data dengan panggilan tanpa had melalui pelan pasca bayar Hero RM98 sebulan. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, pihak Twitter telah memperkenalkan kebolehan menambah stiker pada gambar yang bakal dikongsikan untuk aplikasi Android dan iOS. Mereka juga dilihat turut menguji rekaan tema berwarna gelap pada aplikasi beta Twitter untuk Android dengan mengaktifkan fungsi Night Mode. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Kepada semua pembaca dan penonton video kami yang bakal menyambut Aidilfitri tidak lama lagi, kami di Amanz ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf analog dan digital, berhati-hati di jalan raya, jaga diri, jangan main mercun dan jaga pemakanan anda. Sini satu Amanz, yosh!